Hai, Assalamualaikum. Bersama Marsila hari ini untuk 30 hari 30 resepi Ramadan. Hari ini Marsila nak masak Fettucine Carbonara versi mudah. Jom kita start sekarang. Korang boleh pakai minyak apa je korang nak. Boleh pakai minyak biasa, sunflower ke, olive oil pun boleh juga. Kalau nak masak fettuccine, kita mesti gunakan garlic. Saute dulu bawang putih ni. Bila garlic ni dah berubah warna sikit, kita terus masukkan cendawan. Bila mushroom kita dah layu, dah masak, barulah kita masukkan udang. Udang ni tak boleh masuk awal sangat, takut nanti overcook. Bila udang ni dah nak masak, kita masukkan heavy cream, susu. Kita boleh masukkan full cream milk ke, tak kisahlah. Masukkan sikit lada hitam. Nak pedas lagi? Masukkan cili padi pun boleh, ala dekat Melayu kan. Okey, bila kita dah nampak cream kita ni semua dah menggelegak, masukkan fettuccine. Last step, masukkan parmesan. Parmesan ni dia dah masin tau. Jadi resepi ni kita tak perlukan garam pun. Wah, creaminya looks so good. Ini time untuk Marsila nak hidangkan fettuccine untuk berbuka puasa. Oh my god, bau dia sedapnya creamy. Senang je nak buat fettuccine carbonara versi mudah ni. Memang mudah lah. Tadi dah tengokkan resepinya. Jangan lupa untuk cuba, okey? Kita jumpa lagi esok.